Permintaan terhadap gewang atau umpan tiruan memberi pulangan lumayan buat Mohd Nasrullah Ahmad dari Kampung Baru Chenor, Maran, Pahang. Apa tidaknya hasil gewang batang kayu pulai yang terjual mencecah lebih RM3,000 sebulan. Mohd Nasrullah atau lebih dikenali sebagai Nas, 32 tahun, mula membuat gewang sejak 6 tahun lalu. Minat membuat gewang dalam dirinya mula sejak di bangku sekolah rendah lagi. Daripada menggunakan gewang berasaskan getah, graduan kejuruteraan elektrik dan elektronik ini mula aktif membuat gewang berasaskan kayu pulai. Saya dulu kerja kampung, duduk jaga orang tua. Jadi kerja kampung ni pendapatan tak stabil kan. Ada masa musim turun, kalau musim hujan tu tak boleh nak noreh kan. Jadi daripada duduk-duduk saja di rumah, cari-cari lah pendapatan tambahan dengan buat-buat ni. Tengok dalam Facebook pun, benda ni, gewang-gewang ni dah jadi satu hobi kat Malaysia. Orang mengilat, mancing mengilat menggunakan umpan tiruan ni, jadi hobi yang makin berkembang di Malaysia. Lebih membanggakan, hasil sentuhannya berhasil menembusi pasaran di luar negara seperti Singapura, Brunei, China dan Perancis. Mohd Nasrullah berhasrat untuk membuka sebuah pusat sehenti menjual pelbagai peralatan dan gewang khas buat kaki pancing.